We praise your name. Tepuk tangan yang mana buat Allah kita, come on.
Hai semua, apa khabar? Selamat datang ke dalam kebaktian secara atas talian kita pada pagi ini. Sudahkah kalian bersarapan? Kongsikan menu sarapan kalian di ruang komen di bawah. Bagi saya, pagi ini saya menikmati teh tarik kurang manis yang berkelimpahan buihnya. Minggu ini kita akan meneruskan siri khotbah pemenang yang bertajuk Ketahanan yang Kukuh. Kuasa-kuasa jahat selalu mencari peluang untuk mencobai, menguji dan menganiayai pengikut Yesus. Apabila kita berada di dalam pencobaan, pengujian atau penganiayaan, kita akan merasa tertekan dan berasa susah. Pada hari ini, Yesus ingin membantu kita di dalam melalui keadaan tersebut sebagai pemenang dengan berjalan seiring dengan Dia. Mari kita melihat perkara yang dapat membangunkan ketahanan yang kukuh di dalam hidup kita. Seperti biasa, minggu ini saya ada beberapa pengumuman. Yang pertama, marilah kita bersukacita memberi untuk kerajaan Tuhan. Anda boleh memberi melalui bank transfer secara atas talian, Sarawak Pay dan Duit Now QR. Senarai bank dan e-wallet yang terlibat adalah seperti yang tertera pada skrin. Sesungguhnya, setiap kesempatan untuk memberi merupakan anugerah daripada Tuhan. Pihak gereja mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih dan kiranya Tuhan yang memberkati kalian dengan penuh kelimpahan. Yang kedua, pada 27 November, hari Sabtu jam 8 malam, kita ada program yang amat menarik, iaitu sesi borak teh tarik yang diatur khas untuk golongan pelajar. Anda boleh mendaftar di link yang tersedia di ruang komen. Saya pasti kita akan diberkati melalui kupasan topik-topik yang menarik di dalam sesi kongsian dan forum yang direncanakan khas untuk golongan pelajar. Selain itu, kepada peminat teh tarik seperti saya, berita baik untuk anda dengan peluang untuk dinobatkan sebagai King atau Queen teh tarik. Caranya sangat mudah. Kongsikan video atau gambar kreatif teh tarik anda di laman sosial Facebook dengan menggunakan hashtag seperti yang tertera pada paparan skrin, iaitu sesi borak teh tarik _pelajar. Seorang pemenang bakal dinobatkan sebagai King atau Queen teh tarik semasa sesi borak teh tarik pelajar dan hadiah misteri akan menemui anda. Sekian sahaja pengumuman untuk minggu ini. Tuhan memberkati. Shalom dan selamat pagi jemaat Tuhan. Bertemu kembali kita dalam kebaktian online pada hari ini. Di mana saja kalian berada, mari kita memuji Tuhan bersama, menyembah Tuhan bersama dengan sahabat-sahabat kita, dengan ahli keluarga kita. Di mana saja kita berada, baik kita di rumah maupun di jalan-jalan, kita memuji dan menyembah Tuhan bersama. Amin. Haleluya. Mari kita memuji Tuhan. Dalam negara
Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku, tak pergi dariku, tak pergi dariku, tak pergi dariku. Kasih setiamu pergi dariku. Mama selalu bersyukur cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Haleluya.
Shalom kepada anda yang menonton kebaktian online. Kiranya kasih dan perlindungan Tuhan berserta kalian semua. Minggu lepas, kita mendengar daripada Brother Charles khotbah bertajuk Kasih yang Kuat dari buku Wahyu tentang gereja Efesus. Pesanan Yesus kepada kita dalam khotbah Kasih yang Kuat mengingatkan kita tentang kasih mula-mula kita dan belajar bagaimana mengasihi gereja Tuhan seperti Yesus. Hari ini, kita akan lihat surat daripada Yesus yang ditujukan kepada sebuah gereja di kota Smyrna. Pada ketika itu, gereja Smyrna melalui cobaan dan ujian. Pada ketika itu, ada beberapa jemaat mereka yang akan dipenjarakan di Roma dan surat dari Yesus menuju kepada mereka tentang tujuan mendorong mereka supaya bertahan dengan kukuh dalam iman mereka. Pada hari ini, saya yakin apa yang Yesus sampaikan kepada mereka juga relevan dan dapat diaplikasikan untuk kita hari ini. Kerana kadang-kadang kita dicobai, diuji dan dianiaya kerana kepercayaan kita kepada Yesus. Oleh itu, mari kita bersiap diri dengan mengetahui apa yang harus kita lakukan apabila kita mengharungi situasi sebegitu dalam hidup kita. Mari kita baca bersama-sama firman Tuhan di Wahyu pasal 2 ayat 8 sampai 11. Dan tuliskanlah kepada malaikat jemaat di Smyrna. Inilah firman yang awal dan yang akhir, yang telah mati dan hidup kembali. Aku tahu kesusahanmu dan kemiskinanmu, namun engkau kaya. Dan fitnah mereka yang menyebut dirinya orang Yahudi, tetapi yang sebenarnya tidak demikian. Sebaliknya mereka adalah jemaat iblis. Jangan takut terhadap apa yang harus engkau derita. Sungguhnya iblis akan melemparkan beberapa orang di antaramu ke dalam penjara supaya kamu dicobai, dan kamu akan beroleh kesusahan selama 10 hari. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Siapa bertelinga, hendaklah ia mendengarkan apa yang dikatakan Roh pada jemaat-jemaat. Barang siapa menang, ia tidak akan menderita apa-apa oleh kematian yang kedua. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih untuk penyertaan-Mu dalam hidup kami. Siapkan hati kami untuk mendengar firman-Mu yang berguna untuk mengajar, mendidik, menegur dan memperlengkapi setiap kami untuk setiap pekerjaan baik. Dalam nama Tuhan Yesus kita katakan, amin. Saudara-saudari, selama kita menjadi jemaat Tuhan, dunia tidak senang menerima berita baik daripada Injil Yesus Kristus dan yang disampaikan, walaupun ianya adalah kebenaran. Kuasa-kuasa jahat selalu mencari peluang untuk mencubai, menguji dan menganiaya pengikut Kristus. Apabila kita berada di dalam percubaan atau penganiayaan, kita akan berasa tertekan atau berasa kesusahan. Masa seperti itu memang tak mudah. Saya berdoa kita dapat melalui bersama Yesus keluar sebagai pemenang. Dan itu adalah kerinduan daripada Yesus. Oleh itu, mari kita lihat 4 perkara yang dapat kita fokuskan supaya kita dapat mempunyai ketahanan yang kukuh apabila kita berada dalam cabaran. Amin. Fokus yang pertama adalah fokus kepada kemuliaan Yesus. Dalam ayat 8, Yesus mendorong kita untuk memfokuskan diri kita kepada kemuliaan Tuhan, pencipta alam semesta dan segala-galanya. Dan Yesus adalah Tuhan yang datang ke dunia untuk menyatakan kebenaran bahawa Dialah Tuhan. Dialah yang awal dan terakhir. Kadang-kadang apabila kita tertekan dalam situasi yang mencabar, sangat mudah bagi kita merasa tidak dapat melakukan apa-apa untuk mengubah keadaan. Mungkin kita rasa Tuhan tidak ada dalam situasi tersebut atau
Tuhan tidak bekerja di dalam keadaan tersebut. Pada waktu Yesus di bumi, Yesus menunjukkan kepada kita bahawa dia rela dan sanggup melalui keadaan yang susah di mana dia diuji, dicubai dan dianiayai, bahkan mati di kayu salib. Namun, Yesus bangkit pada hari ketiga. Kebangkitan Yesus menunjukkan kepada kita bahawa ada kemenangan Tuhan dalam segala-gala keadaan, termasuk maut. Apabila kita fokus dan percaya kepada kemuliaan Tuhan Yesus, kita mahu memulai bersamaan dengannya. Jadi, iman kita adalah kepada Yesus Kristus, Tuhan, bukan terhadap keadaan. Kuasa kebangkitan akan memulihkan segala yang telah dirampas, segala yang telah dihilang, segala yang telah hancur semasa kita dicubai, diuji atau dianiayai. Bukan itu saja, kuasa kebangkitan Roh Kudus akan menggandakan 10 kali ganda kehilangan yang dialami kita. Ada satu peristiwa yang paling terbesar pernah disaksikan di dunia adalah pada tahun 1977, hari bulan 27 Maret, di lapangan terbang Pulau Canary, Spanyol. 2 pesawat jumbo jet 747 terlanggar menyebabkan pelutupan yang besar. 582 penumpang mati dan hanya 61 yang diselamatkan. Satu daripada penumpang adalah pada saat itu yang terselamat adalah seorang Kristian. Dia menceritakan pada kejadian tersebut, ada satu letupan api yang datang dari depan menuju ke arah di mana dia duduk, membakar penumpang-penumpang di depan dengan serta-merta, dan dia terdengar banyak penumpang pada saat itu memaki Tuhan pada saat terakhir nyawa mereka. Saat itu dia peras, namun dia fokus pada Yesus dan sempat berdoa. Doa Yesus kepada semasa di kayu salib, "Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu serahkan nyawaku." Selepas doa itu, tiba-tiba ada satu lagi letupan di bawah kerusinya yang membuat dia terlontar keluar melalui bumbung pesawat yang terkoyak, dan dia jatuh di tepi sayap pesawat 747. Oleh itu dia terselamat. Saudara-saudari, penumpang Kristian yang terselamat itu bersyukur atas karunia Tuhan yang membolehkan dia terselamat. Walaupun peristiwa ini sangat kecewa kerana ramai yang meninggal, tetapi kita tetap dapat bersyukur kerana ada juga yang terselamat. Saya yakin bahawa Tuhan juga menyediakan kita semua dalam iman untuk menghadapi percubaan, pengujian dan penganiayaan yang akan tiba di masa hadapan. Oleh itu, pada kita hari ini yang senang adalah penting untuk selalu menguatkan iman kita terhadap Yesus. Amin. Fokus yang kedua yang Yesus ingin katakan kepada kita adalah supaya kita memiliki ketahanan yang kukuh apabila kita berasa tertekan adalah fokus kepada kekayaan karunia Tuhan di dalam hidup kita. Pada masa itu, Raja Roma telah mengutuskan untuk semua orang di Roma, kecuali orang Yahudi, untuk menyembahkan dia sebagai seorang Tuhan. Ketika itu, orang Kristian di Smyrna diseksa kerana mereka tidak terlutut menyembah Raja Roma sebagai Tuhan. Mereka tidak dibenarkan berniaga di kota tersebut, menyebabkan mereka tidak ada pendapatan. Apa yang Yesus katakan kepada mereka adalah, walaupun mereka merasa miskin pada saat itu, tetapi mereka kaya dengan karunia Yesus yang membawa kedamaian dan kebahagiaan dalam hidup mereka. Orang duniawi bergantung kepada material di dunia atau wang untuk menjadikan mereka kaya. Mereka takut apabila mereka kehilangan kewangan, mereka tidak akan merasa bahagia.
Oleh itu, menyebabkan manusia kadang-kadang menjadi obses dan mencintai wang dan menghalalkan segala cara untuk mendapatkan lebih banyak wang. Saudara-saudari, kekayaan atau material duniawi tidak dapat membawa damai sejahtera atau kasih yang dicari-cari semua orang. Malah, cinta kepada wang dan material dunia akan membawa kejahatan dan kehancuran. Kadang mereka yang memiliki banyak akan merasa takut kehilangan dan selalu tidak ada rasa damai. Oleh itu, Yesus mengingatkan kepada kita bahawa kekayaan datang bukan dari wang atau material di dunia, tetapi datang daripada hubungan kita dengan Tuhan yang memberikan kita damai sejahtera dan kasih. Yesus mengatakan kepada kita, damai sejahtera ku tinggalkan bagimu, damai sejahteraku ku berikan kepadamu, dan apa yang ku berikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Janganlah gelisah dan gentar hatimu. Amin. Karunia Tuhan adalah kasih Yesus yang membawa damai sejahtera dan kebahagiaan kepada kita dalam apa-apa keadaan, waktu senang atau susah. Di Gereja Pengharapan, ada banyak jemaat yang mengenal Yesus dari semua latar belakang. Bukan kerana mereka ingin mencari keuntungan dari gereja, tetapi mereka bertemu dengan kasih karunia Tuhan yang membawa damai sejahtera dan kasih kepada mereka dan melayani Tuhan sepenuh hati. Saya pernah mendengar dari jemaat-jemaat gereja bagaimana mereka melayani di gereja dengan meluangkan waktu untuk life group, misi dan pemuridan. Walaupun mereka dimaki atau keluarga mereka salah faham, mereka tidak berputus asa, tetapi tetap melayani di gereja. Lama-kelamaan, keluarga mereka dapat merasakan kasih Yesus Tuhan melalui Tuhan bermula bekerja di hidup keluarga mereka sampai mereka tidak dapat menafikan lagi ada kekayaan karunia Tuhan yang membawa damai sejahtera dan kasih Yesus di dalam hidup mereka. Daripada situlah, banyak dari ahli keluarga mereka sempat mengenal Tuhan Yesus. Amin. Saudara-saudari, jika kita hanya melayani kerana kesenangan atau keuntungan, maka kita akan mengengkau gereja dan Yesus pada akhirnya. Kerana sebenarnya ada pada suatu hari saat kita akan menghadapi cabaran apabila kita melayani Tuhan. Adakah pada waktu tersebut kita tetap taat melayani Yesus di gerejanya? Yesus mengatakan, bukan setiap orang yang berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, akan masuk dalam kerajaan syurga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di syurga. Pada hari terakhir, banyak orang akan berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, bukankah kami bernuat demi namamu dan mengusir setan demi namamu dan mengadakan banyak mujizat demi namamu juga? Pada waktu itulah aku akan berterus terang kepada mereka dan berkata, aku tidak pernah mengenal kamu. Enyahlah daripada aku, kamu sekalian pembuat kejahatan. Amin. Oleh itu, Yesus mengingatkan kepada kita bahawa kita mempunyai kekayaan karunia Tuhan yang jauh lebih besar daripada kekayaan duniawi. Amin. Poin yang seterusnya, Yesus ingin kita fokuskan supaya kita memiliki ketahanan yang kukuh apabila merasa tertekan, adalah fokus kepada keberanian menghadapi kesukaran dalam hidup kita. Saya pernah mendengar daripada seorang pengkhotbah yang mengatakan cabaran dalam kehidupan sebenarnya adalah satu percubaan. Kerana Tuhan ingin melihat apa yang kita lakukan pada saat kita berada dalam kesusahan. Adakah kita meletakkan keyakinan kita pada Tuhan
atau kita mulai menyalahkan Tuhan? Yesus mengingatkan kepada kita supaya berani menghadapi kesusahan. Yesus mengatakan kepada jemaat-jemaat di Smyrna bahawa mereka akan dipenjarakan dan dianiayai di masa akan datang. Pada hari ini, jika Yesus katakan sebegini kepada anda, adakah anda berani menghadapi kesusahan? Mungkin jawapan kita adalah, ya, saya berani. Syukur. Apapun jawaban kita, marilah kita menyiapkan kehidupan kita pada hari ini untuk menjadi berani. Apa itu keberanian? Dan adakah keberanian wujud dalam hidup anda? Keberanian dimulai dari pemikiran kita. Ada satu pepatah yang mengatakan secara begini dalam Inggeris, courage is not absence of fear. It is acting on the premises that there is something more important than fear. Yang terjemah dalam bahasa Malaysia, keberanian bukanlah tidak takut. Ia adalah tindakan di atas janji bahawa ada sesuatu yang lebih penting daripada ketakutan. Jika seorang ibu melihat anaknya dalam bahaya, dia akan bertindak untuk menyelamatkan anaknya walaupun ada ketakutan kerana anaknya adalah lebih penting dari ketakutan. Betul kan? Para ibu, katakan amin. Saya pernah mendengar tentang suatu peristiwa yang berlaku di mana seorang pendebat agama yang bukan Kristian telah dijemput untuk menyampaikan debatnya di sebuah universiti terkenal di Malaysia. Dalam debatnya, dia mengatakan bagaimana ajaran Yesus merupakan ajaran yang lemah dan pengikut Yesus adalah orang bodoh. Dan dia mengundang seorang pensyarah universiti yang beragama Kristian naik ke pentas. Pada saat itu, pendebat menanya kepada pensyarah Kristian, adakah benar mengikut ajaran Yesus, terutamanya yang dikatakan di Matius 5 ayat 39 yang mengatakan, siapapun yang menampar pipil kananmu, berikan juga kepadanya pipil kirimu. Pensyarah Kristian itu katakan, ya. Dengan tiba-tiba, pendebat itu menampar pipil kanan pensyarah Kristian dengan kuat. Dan pada saat itu, semua penonton di dewan terkejut dan dengan relanya pensyarah Kristian menolehkan pipil kirinya untuk ditampakkan lagi. Pendebat itu mentertawakan dia, namun pensyarah Kristian tetap berdiam dan kembali ke tempat duduk dengan rasa malu di hadapan murid-muridnya. Saudara-saudari, dalam keadaan sebegini, kalau anda adalah pensyarah itu, apakah tindakan anda? Adakah anda berani naik ke pentas untuk diperbodohkan di depan orang ramai, terutamanya di depan murid-murid anda? Pensyarah itu rela kerana dia tahu kepentingan Yesus di dalam hidupnya. Dia tidak membalas kerana dia bukan Tuhan yang mempunyai hak membalas. Adakah Yesus penting dalam hidup kita? Saya ingin kita katakan ya dan amin. Balik kepada kejadian tadi. Pada keesokan hari, semasa pensyarah itu berada di pejabat, banyak murid-muridnya yang beragama Kristian datang berjumpa dengannya dan mengucap terima kasih kerana mereka melihat keberanian pensyarah itu tetap bersabar walaupun berdepan dengan pendebat itu. Dan apa yang lebih hairan adalah banyak murid-murid yang bukan beragama Kristian juga datang berjumpa pensyarah. Dan itu kerana mereka ingin meminta maaf atas perbuatan pendebat tersebut yang angkuh dan tidak berperi kemanusiaan. Dengan peluang ini, pensyarah dapat menunjukkan belas kasih Yesus dan juga menunjukkan kesalehan ajaran Yesus yang datang ke dunia bukan untuk menghakimi dunia tetapi menyelamatkan orang yang berdosa. Di buku Roma 12
ayat 21. Paulus mengingatkan kepada kita supaya menunjukkan belas kasih Yesus kepada mereka dengan mengalahkan kejahatan dengan kebaikan. Amin. Tuhan tahu apabila kita bertekad untuk memberanikan diri melalui kesusahan dengan ketahanan yang kukuh. Oleh itu, kita lihat kepada poin yang keempat tentang ketahanan yang kukuh, iaitu fokus kepada kesetiaan Tuhan kepada kita. Saudara-saudari, apabila kita dianiayai tetapi tetap bersabar, Tuhan akan setia pada kita. Oleh itu, Yesus mengatakan kepada gereja Smyrna bahawa apabila mereka bersabar mengharungi percubaan, Dia akan mengaruniakan mereka mahkota kehidupan. Di buku Lukas pasal 12 ayat 8 sampai 9 yang mengatakan, "Aku berkata kepadamu, setiap orang yang mengakui aku di depan manusia, Anak Manusia juga akan mengakui Dia di depan malaikat Allah. Tetapi barang siapa menyangkal aku di depan manusia, ia akan disangkal di depan malaikat Allah." Amin. Kesetiaan Tuhan adalah nyata dan benar apabila kita teguh melayani Dia. Kita dapat lihat kesetiaan Tuhan dalam membina gerejanya. Di Gereja Pengharapan pada permulaannya, hanya Pastor Simon dan Pastor Dennis dan keluarga mereka melayani Tuhan. Mereka pada ketika itu walaupun kecil, tetapi tetap teguh melayani Yesus dan mengenapi amanat agung Yesus. Ada kalanya mereka dipersoalkan oleh kawan-kawan bagaimana mereka boleh membina gereja dengan usaha 2 atau 3 orang, tetapi mereka tetap tidak berputus asa. Selepas beberapa tahun, usaha mereka tidak sia-sia kerana kesetiaan Tuhan. Gereja Pengharapan bertumbuh dari 3 orang menjadi 50 jemaat, ke 100 jemaat, ke 300 jemaat, dan pemimpin-pemimpin dan jemaat-jemaat mulai bertambah. Sampai ke hari ini, Gereja Pengharapan sudah berkembang biak di seluruh negeri Sarawak dan juga di Semenanjung Malaysia dan Sabah. Bahkan banyak dari pemimpin datang pada Sarawak juga. Amin. Saudara-saudari, Yesus tetap setia pada kita yang mengasihi Dia. Oleh itu, marilah kita melayani Yesus walaupun di dalam apa-apa keadaan kita berada. Kesimpulannya, saudara-saudari, marilah kita fokus kepada kemuliaan, kekayaan, keberanian dan kesetiaan dalam Yesus Kristus dalam membangun ketahanan yang kukuh agar kita semua keluar sebagai pemenang dari segala cabaran dan cobaan dalam hidup kita sampai kedatangan Yesus yang kedua kali. Amin. Mari kita berdoa. Bersamaan muzik bermain, saya ingin kita renungkan dari 4 perkara ini. Manakah yang kita perlu tambahkan dalam hidup kita? Apakah iman kita mulai goyah dan kita mulai ragu akan janji-janji Tuhan? Berbicarakah kepada Tuhan saat ini dan serahkanlah keraguan dan biar Dia menggantikannya dengan damai sejahtera dan ketahanan. Buka hati untuk jamahanmu, berserah penuh di hadiratmu. Kau ambil alih seluruh hidupku, di akarmu menyembahmu. Terima kasih Yesus kerana pengorbanan-Mu di kayu salib. Bagi kami semua, ajar kami untuk fokus kepada Engkau, untuk membangun ketahanan yang kukuh dalam perjalanan hidup kami, sehingga kami siap sedia melawan segala cobaan dan cabaran hidup ini. Kami juga mahu berdoa bagi mereka yang mungkin goyah imannya saat ini kerana cobaan dan cabaran masa endemi ini. Gantikan
keraguan, ketakutan dalam hati kami dengan iman yang kukuh. Yakinlah mereka bahwa Yesus senantiasa menyertai mereka dalam apapun yang mereka lalui. Dan kami percaya bahwa setiap kami yang berharap kepadamu akan keluar dari percubaan lebih dari pemenang. Dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Terima kasih kerana bersamaan kami. Jika firman Tuhan ini memberkati kalian, sila share kepada kawan-kawan dan keluarga anda. Jumpa lagi minggu hadapan.